Resepi bubur Asyura selepas intro. Sila subscribe dan tekan butang loceng untuk support channel kami. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini kami nak share resepi bubur Asyura suka cawan. Mula-mula sekali kita masukkan santan dan tepung beras. Kita kacau sebati. Okey, selepas tu kita masukkan pisang. Kami gunakan pisang berangan. Nak gunakan pisang lain pun boleh. Pisang mah, pisang mentalut, pisang yang mana-mana untuk ditebur. Yang ni pula kacang hijau, ubi kayu. Ubi kayu ni kami tanam sendiri. Kalau tak mau guna ubi kayu, boleh guna ubi keledek. Kacang kuda. Jadi ubi kayu, kacang hijau, kacang kuda, semua kena ubi dulu. Ini pula jagung tin. Lepas tu kita masukkan gula putih. Gula merah. Dan sedikit garam. Kalau takut manis sangat, macam kita ada pisang kan, dia manis, jadi kurangkan gula tu. Rasa, tengok rasa macam mana. Okey, yang ni selepas 45 minit. Jadi kami cadangkan kita masak 45 minit ke sejam lah. Lepas tu, lepas dia sejuk kan, campur dalam peti air, baru dia tahan lama. Baik, itu sahaja dari kami. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.